Impian skuad negara untuk mara ke suku akhir kejohanan AFC bawah 16 tahun berkecai apabila tewas 0-2 di tangan Jepun pada perlawanan terakhir peringkat kumpulan tengah hari tadi. Kehadiran 8,000 penyokong membanjiri Stadium Nasional Bukit Jalil ternyata tidak membantu skuad Harimau Muda untuk melakukan kejutan ke atas Jepun. Sebaliknya, pasukan pelawat berjaya membolosi gawang negara. 10 minit sebelum berakhir babak pertama menerusi rembatan kencang, pemain nombor 20 Shoji Toyama hasil kesilapan benteng pertahanan yang gagal mengeluarkan bola dari kotak penalti. Separuh masa kedua, skuad bimbingan Lim Tiong Kim cuba bangkit namun gagal untuk mencipta ruang untuk membolosi pintu gol pasukan lawan. Jepun memadamkan terus sisa perjuangan skuad negara apabila pemain tengah Ryoma Nakano menggadaikan jaringan pada minit terakhir perlawanan. Keputusan itu sekaligus memusnahkan harapan skuad negara untuk layak secara automatik ke Piala Dunia bawah 17 tahun di Peru tahun hadapan.